هي سياسية بقى الآن الودي أوش تاو كرة قسم الله وبا ودي بيوس سابا إبا أبا سياسية تاو بغبا جام لدهد اسفا أستاذي كو ما إذا خاضو كي إذا خاضو غني أبا تودرو باتم تو دهترا باتم دهترا بكا آجي تو أبا نهرين كي إبا أسا يني كي أسا بيسو أسا كرة ميتنگا بيسو ميتنگا بيسو ريكو آي نو أولتان تي Trochoj nangani, kamu ambil ni asuh sisa apa itu tu kau itu mati asuh. Kapal kecil hai, ha? Kapal tu kecil hai. Di ko awal hari kau di tu tempat bar. Tu, Tuhan Afis bawa bawa tam. Ma baca ke hai asli jiru berai. Lagi misal ko tang kapal tu pura gani hajar tam. Munasab corruption kau tu dek corruption. Corruption. Kau yang cokir tu dek. Corruption. Corruption tang cipu tipu tu dek. Corruption jam asum. Sa asum. Asa. Sa asum. Baca awam hari ini usus pun macam tu lagi, macam tu ayat dino kata tidak disakuan, hasil show. Hei, kalau nak pasal lagi tiada, nanti halang kan ya pasal wadah tengoni. Jawab tadi, syashong ugun say. Oh. Syashong ugun say, Inggris itu lagi tu pas kau itu usus pada beli cai. Eba, awal macam ni, usus berarti isap ibu dah isap, usus akta tangkut eh. Hei, sahdawai sih kerja musia. Sahdawai Ricardo jatuh ibu wapis, jazba. Taler di takat, tabazua di takat, tak badani kah? Ke badani sih badani, badani apa tak? Syashong wapi, hanya se jumelian tan tate mana sih ko, leka rumu rumu balai usreli berita, rumu balai tau usreli. Hanya gairah. Hanya ima leka, khatum lah pul zaman arin. Dia hanya syaura orang orang ni syashong ni ki. Ada atau ya lo? Hei, reko nama. Dia mau kau istana boh ha? Aba aku dosina ada, mojo ada eh dosa mad. Kya gulab jamu aja ada, bahmi saya berjamnya lah. Ada tu, ayah nama tu dia. Ya, boleh tak kerja? Okey, cuma bela oleh orang. Ya, hatman lah kau na. Siapa lagi? Mana dah? Kalau macam ada, hamu tu siapa sura? Allah kasih mata mampu tu tiada. Apa pun jadi kau majeu sih. Jangan kau kejar bahagian sana hanya jadi. Biko hayat tak iskia sulit ni kita wadi awam fik pori so. Awam asuh tanu, awam ti bayan spa hamut bocena. Awam ni spa leader nanti gila, no korelik puna wajah brad. Abah leader tu amma hamut gila korelik, ada leader rupai tanu citer. Ada leader kurupai ang. Kenapa belajar logo? Nada. Program tanu. Maka lah program. Awam spa aje si. Baza tak kud awak kandur energy crisis citer a bishe ni. Awan aku mana, tu aku sana. Iba leader kaya hari kita tangan korum korolika. Leadero as tu takat belik, awam belik, sarjashma belik. Hei, tada ini soal yang tu bahasa kan nang berjam tak ki leader leader tu sese. Mana sabab berjaya? Mana tu? Hei, oh sabab. Sabab. Eh, ini.